Ya, itu dia gayanya tersendiri. Oh, up. Hai. Yang itu ni lagi saya. Ilek lu. Ini dia nak pergi. Mesti pun lagi. Kelas. Tak lek kot tu. Tak lek. Hello, apa? Ferah. Tengok video. Dia. Video. Ah, video. Bleh-bleh dekat tu. Tak leh kot ni. Oh, it's minutes tengah dah. Ha, tu dia. Lah. Tak apa. Ada bola. Yeah, boleh video. 2 minit setengah. Lebih dah kat 3 minit dah. Raya amin. Ha, tu dia. 11 kilo. Apa ni orang dua dah ni. Ikut mana lagi tadi. Tunggu boleh. Tunggu. Ikut tunggu boleh. Alah. Tu dia. Gambar, gambar. Akak dulu dalam video gini.